Salam sejahtera, berita terkini dilaporkan daripada MalaysiaKini.com. Mesyuarat agensi kerajaan bincang persiapan banjir Isnin ini, kata Perdana Menteri. Mesyuarat bersama semua agensi serta pihak terlibat bagi persediaan menghadapi bencana banjir akan diadakan Isnin ini, kata Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Beliau berkata mesyuarat itu susulan ramalan Jabatan Meteorologi Malaysia mengenai banjir besar yang dijangka melanda beberapa negeri semenanjung pada November ini. Katanya semua agensi termasuk agensi pengurusan bencana negara serta wakil kerajaan negeri akan dipanggil menghadiri mesyuarat untuk memastikan persediaan awal menghadapi bencana itu. Ismail Sabri berkata, ia juga bagi memastikan pusat-pusat pemindaan banjir, stok makanan serta peralatan untuk mengangkut ke dan pusat perpindahan telah bersedia. Sekian, bye-bye.